Hello. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam, alhamdulillah. Ah, shukran, shukran. Shukran. Oh, malunana. Malunana, wallahi, malunana. Onga, mishiku negela lido doni. Kalandi unga cham. Kalandi unga cham. Luka kakila beka sika toto. Alhamdulillah. Ujain, anna hibiru vla soro babo, mishirin biru. Amne, hilya! Shukran. Rien que ça, moi ça va. Non, là, ça n'a pas de bouquet. Non, là, ça. Salam alaikum. Wa alaikum salam. Kaifa? Le humour? Alhamdulillah. Ah, d'accord. Non, non, vous. Ok. Aba Benjigi Furula. Abu Benjigi Furula. Akana nana y soude. Abu Benjigi Furula. Nala sona, inshallah. Makoroni bi gana. Aba Benjigi Furula. Iba fu souver kay ku gana nana y soude. Uba Benjigi Furula. Alhamdulillah. Inshallah. Kamgo, ni kli be yara. Ni bandara ni soro. Ni bandara. Si. Eta ma dafa. Ay ma dafa. Si ni ma dafa. Am. Si. Sini mana pak? Sini mana? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Zon dua. Ai ai. Kalau dia tu. Ah. Dia bisik. Utika kalau dia. Ai le sota. Ha. Utika kalau dia. Ai le sota. Ubi kalau nak kalau dah faham ya. Karena muka bapa belak kebara lah, terus kebara. Selamat malam. Kamu kok? Eh, ada kasut. Kan? Mimi minum bulu tanya, rubuh antam tama. Ada madai beningan ya doa, adam, adam. Ini jelas adam. Ni faham dengan yang nak kibar keiman dengan kain ni, kamu buat ni. Tapi ni alat cecil yang ada. Jangan ni kalau dom buat tolak itu, ko adik kalau komandi sih. Eh basuh tu ni serala sa. Eh kalau nung bola kalau nung bara, obeh ni serala. Eh faham dengan yang nak kibar keiman dengan kamu buat itu tu mam. Nepa, aku seburuk pun bara lah. Yang anda rasa mah bau mau kafan dah mah kami ada gerbu doma. Ngau jalan ni bala hero herem nak kakak di gerbu doma utah hero kilen zoro. Abah bide mai cium dila ala klotila. E mana febe for? Ami ngano? Ami etna etna foy ke kalabanja lama minge. Basi juta. Jari ise monace ise monace. Sungguh mana jodoh kalau muka bintang maga. Anya mereka tetulah rumah sini. Oh dia tuan mampul fanyanga katakan cusa kan sungguh sa. Ok mana saka di asal unsa kamu nak dikalam? Ok mana nak surat demisun unja taleba buluya? At demisun unda herakilizor. Masa kerumah tarah maka tarah mina tarah arafah ini seralah wah. Kaya horonye ini nuna cuman dia apa bil buluk kumodenya tani sunol jalan drom mita magane mita fayat asyik mina. Nataram maga yarab dia mana kanaka beraji mina. Alat tamine bikila tamine. Abi buluk depasi dengannya mau bu buluk fanyang kah herakawat sika herakem mana biye? Alenye kanga sabali. Aiyoh, bismillah. Sana alenye kanga sabali. Mabu fedo ida kasirato. Ida kasirato. Ida kasirato. Ni maafu tu ni maafu. Ida kasirato. Ateka harami yako. Anaji iti fuwe sawa na sungalula. Yarabi yama. Sana mianga. Karamu ita dalaka. Wallahi. Neta ramu fedo fedo basi. Iti seka fedo. Fedo ndi yima sungalula kati. Ida dama. Ida ji. Ida ji. Ida ji. Ajuru karamu yako.